Baik, kita mulakan Suratul Isra. Isra juga dikenal dengan surah Bani Israel. Jadi di antara dua lah, kalau tak ada Isra, Bani Israel. Ayat 50. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul, katakanlah oleh engkau, kunu, jadilah olehmu, hijarotan, batu, au hadidan, atau besi. Baik. Perkataan kunu itu daripada kana, mudhari'nya yakunu, amarnya kun, yang kita sebut kun fayakun. Kun, amar, fayakun, fil mudhari' yakun. Ya. Jadi jamaknya bila kun jadi kunu. Ya. Jadilah olehmu. Ayat 50 ini menerangkan tentang manusia sebelum ini, yang mana bila dah kepala dah keras dan merasa dirinya kuat, gagah, mereka boleh mengatakan dengan memperumpamakan mengambil tulang yang reput, dan mereka berkata, ayat 49-nya saya ulang sedikit. Wa qalu aiza kunna izaman wa rufatan inna lamab'usuna khalqan jadida. Dan telah berkata mereka, apabila adalah kami jadi tulang belulang dan benda yang reput, adakah bahawasanya kami sungguh orang-orang yang dibangkitkan kejadian yang baru? Maksudnya bila kami dah hancur lebur, tulang dah berselerakkan, dah jadi benda yang reput, adakah kami akan dibangkitkan balik, diciptakan dengan ciptaan yang baru? Jadi ayat ini menerangkan kunu hijaratan au hadidan. Katakan oleh engkau ya Muhammad kepada mereka ini, jadilah olehmu batu atau besi. Bahasa tu kasar kan? Ya. Lebih baik bahasa kita, lebih baik kau jadi batu atau besi. Dah tentu arahnya. Dia tidak boleh berfikir. Yang kau ni jadi manusia yang ada otak tapi tak boleh berfikir. Lebih baik kau jadi batu atau besi lagi baik. Macam itulah bahasanya. Ya, kasar juga. Ya. Sebab batu dan kayu dia tak reti nak berfikir. Batu dan besi tak reti nak berfikir. Dia tak ada otak. Lebih baik kau jadi batu atau besi. Lagi baik. Macam itulah bahasanya. Ya. Ada yang kadang menunjukkan kasar. Sambung au atau khalqan, ciptaan. Mimma daripada apa yang yakburu, ia besar. Fi sudurikum, dalam dada-dada kamu. Dalam dada-dada kamu. Fasayakuluna, maka bakal mereka berkata. Man, siapakah? Yu'iduna, ia mengembalikan akan kami. Ia mengembalikan akan kami. Qul, katakanlah oleh engkau. Allazi, Tuhan yang
Fatarakum telah menciptakan ia akan kamu. Awwala marrah, pertama kali. Fasayuna ghiduna, maka bakal mereka geleng-gelengkan. Maka bakal mereka geleng-gelengkan. Lepas tu maka sin tu bakal. Tu penambahan fi'il mudhari. Maka bakal. Ilaika kepada engkau. Ru'usakum akan ru'usahum akan kepala-kepala mereka. Wa yaqulun, dan mereka berkata, mata huwa, bilakah dia? Kul, katakanlah oleh engkau. Asa, boleh jadi. An, bahawa. Yakunu, adalah ia. Qarib, hampir. Simak semula. Jadilah olehmu batu atau besi. Au khalqan mimma yakburu fi sudurikum. Atau ciptaan daripada apa yang ia besar dalam dada-dada kamu. Ya. Ataupun yang bahasa dia yang lebih besar, ya, dalam dada-dada kamu. Fasayaqulun, maka bakal mereka berkata, man yu'iduna, sambil mereka nak mengaku cara ejek-ejek bahawa ada kebangkitan kembali itu. Jadi dia tanya, ya, siapakah ia kembalikan kami atau kita? Siapa yang kembalikan kita hidup balik? Macam tu bahasanya. Kul, katakan oleh engkau ya Muhammad, Allazi fatarakum awwala marrah, Tuhan yang telah menciptakan ia akan kamu pertama kali. Siapa yang menciptakan kamu pertama kali? Itulah Tuhan yang akan kembalikan kamu balik. Kalau nak tahu. Fasayunghiduna ilaika ru'usahum, maka bakal mereka geling-gelengkan kepada engkau akan kepala-kepala mereka. Geling tu tanda tak mungkin. Macam itulah. Ya. Kalau India kan biasa segeling kepala, ya, menunjukkan tak, ya, tak nak. Macam tu. Ya. Jadi menggelingkan kepala itu tanda tak mungkin. Wa yaqulun, tanya lagi, dan mereka berkata, mata huwa, kalau macam tu bila? Nak juga tahu bila hari kebangkitan tu. Kul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, jawablah. Asa an yakuna qariba, boleh jadi bahawa adalah ia hampir. Boleh jadi hari kebangkitan tu dah dekat sangat. Macam itulah. Dalam mereka mengingkari hari kebangkitan, ya, mereka ingin tahu. Macam itulah sifat kekufuran mereka. Sifat nak ambil tahu bukan nak beriman pun. Ya, dengan bahasa mengejek-ngejek atau perli. Baik, ayat 52 kita sambung. Yauma, pada hari. Yad'ukum, ia seru akan kamu. Fatastajibuna, lalu kamu perkenankan.
lalu kamu perkenankan. Bihamdih, dengan memujinya. Wa tazunnuna, dan kamu sangka. In ada illa ya, in jumpa illa tiada. Labistum telah tinggal kamu. Illa qalila, melainkan sedikit. Baik. Yauma yada'ukum fatastajibuna bihamdi. Pada hari ia seru akan kamu, yaitu pada hari yang mana kamu diseru daripada kubur-kubur kamu dengan lisan Israfil. Dengan lisan Israfil. Bila dipanggil sahaja, fatastajibuna, ya lalu kamu pun perkenankan. Kamu pun terus bangun dengan jasad baru, roh lama, jasad baru, keluar daripada tempat makam-makam masing-masing. Berselerakkan ya makam-makam manusia sejak daripada Adam sampai hari kiamat. Berselerakkan, bertumpuk-tumpuk, bertindih-tindih. Pada masa itu bila diseru saja, sangka kala kedua, semuanya memperkenankan, bangun semuanya dengan keadaan yang sehat artinya. Bukan dalam keadaan yang tempang, yang buta, tapi dalam keadaan yang sehat. Keluar. Kerana apa? Untuk melihat, menghadiri satu mahkamah agung. Wa tazunnuna, dan kamu sangka in labistum illa qalila, dan kamu sangka tiada telah tinggal kamu di dunia ya, telah tinggal kamu maksudnya di dunia illa qalila, melainkan sedikit. Bila dikejutkan saja daripada makam masing-masing, rasanya sekejap benar. Sekejap benar tidur dah dikejutkan. Walaupun yang tidur sejak zaman Nabi Adam, bila dikejutkan pada hari kiamat nanti, mereka akan merasa semuanya, perasaannya semua rasa sekejap sangat dia baru tidur. Itu dikatakan alam roh kalau nak tahu. Walaupun berpanjangan jutaan tahun tidur, tapi bila dikejutkan dia rasa sekejap sangat baru tidur. Macam tu. Sama lagi, wakul, dan katakanlah oleh engkau, li'ibadi, kepada hamba-hambaku, yaqulu, mereka berkata, allati, yang, ia ahsan, lebih baik. Inna syaitan, sesungguhnya syaitan, yanzagu, ia ganggu, bainahum, di antara mereka. Inna syaitan, sesungguhnya syaitan, kana, adalah ia, lil insan, bagi manusia, aduan, musuh.
mubina yang terang. Baik, saya masuk mula. Wakul, dan katakanlah oleh engkau, wahai Muhammad, katakanlah oleh engkau li ibadi, kepada hamba-hambaku. Hamba-hambaku mana orang-orang yang beriman. Yakulu. Yakulu ni asalnya yakuluna. Ya, dia hilang nun. Ya, biasa kalau hilang nun ni disebabkan oleh huruf jazam ataupun huruf nasab. Jadi tak ada pun huruf. Ya, tak ada huruf pun di awalnya, huruf nasab atau huruf jazam. Tiba-tiba hilang nun. Ya. Jadi di situ nak menunjukkan bahawa adanya takdir yang dikatakan hendaklah. Macam tu. Okay. Hendaklah. Sebagai jawab kepada fi'il tolabi. Iaitu fi'il tolabi ni fi'il yang ada tuntutan. Terdiri daripada fi'il amar. Kul. Wa kul li ibadi. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad kepada hamba-hambaku. Yaqulu, kita takdirkan hendaklah mereka berkata. Berkata kepada orang-orang yang kafir. Ya, suruh mengatakan kepada orang-orang yang kafir. Maksudnya, iaitu mengatakan apa? Mengatakan allati hiya ahsan. Supaya mengatakan kalimah yang lebih baik. Inna syaitana yanzaghu bainahum. Sesungguhnya syaitan yang mengganggu di antara mereka. Inna syaitana kana lil insani aduwwan mubina. Sesungguhnya syaitan adalah bagi manusia musuh yang terang. Jadi, ni suruh mengatakan kepada orang-orang yang kafir. Ingat ya, sungguh syaitan yang mengganggu di antara mereka. Dan ingat ya, syaitan itu adalah musuh yang terang. Sebab itu manusia, dia banyak disesatkan oleh golongan syaitan jenis manusia dan jin. Sebab syaitan ini adalah gelaran kejahatan. Kejahatan yang datang daripada manusia atau daripada jin. Dan iblis sendiri pun kejahatannya disebut syaitan. Baik, sama lagi. Rabbukum, Tuhan kamu. Ayat 54. Rabbukum, Tuhan kamu. A'lamu, lebih mengetahui. Bikum, dengan kamu. In, jika. Yasha, ia kendaki. Yarhamkum, ia rahmati akan kamu. Ia rahmati akan kamu. Atau in yasha, jika ia kendaki. Yu'azibkum, ia azab akan kamu. Wama, dan tiada. Arsalnaka, telah kami utuskan akan engkau. Telah kami utuskan akan engkau alaihim, atas mereka. Wakilah, jadi penjaga. Saya semula. Rabbukum a'lamu bikum. Dan Tuhan Rabbukum, Tuhan kamu.
a'lamu bikum, lebih mengetahui dengan kamu. Tuhan kamu lebih mengetahui dengan kamu. In yasha yarhamkum. Jika ia kendaki, ia rahmati akan kamu. Maknanya ayat ini masih berkaitan dengan orang mukmin suruh mengatakan kepada orang kafir. Jadi suruh mengatakan kalimah yang lebih baik. Jadi Rabbukum a'lamu bikum. Tuhan kamu lebih mengetahui dengan kamu. In yasha yarhamkum, jika ia kendaki ia rahmati akan kamu. Rahmat dengan memberikan taubat, dengan menerima taubat dan juga iman. Itu tanda Allah merahmati kamu. Wa in yasha yu'azzibkum, dan jika ia kendaki, Allah kendaki untuk mengazab, ia kendaki untuk mengazab kamu, yu'azzibkum, ia akan mengazab kamu dengan kematian dalam kekufuran. Tak sempat kamu nak bertaubat, nak beriman, kamu mati dalam keadaan kufur. Itu tanda Allah jika ia kendaki, ia azab akan kamu dengan mematikan kamu dalam keadaan kufur. Wa ma arsalnaka alaihim wakila, dan tiada telah kami utuskan akan engkau ya Muhammad atas mereka yang jadi penjaga. Nabi Allah SAW utus Nabi bukan untuk menjaga iman mereka, nak jaga dosa pahala mereka, bukan. Tugas Nabi tabligh, menyampaikan risalah Allah sahaja. Ya. Dalam ayat ini, terdapat fi'il yang mati. Ya. Pertama, in yasha. Yasha tu asalnya yasha'u. Disebabkan oleh huruf jazam tu in. Jadi bila ada in, yasha. Ia kendaki. Kemudian ini dia perlu jawab. Dia ada jawab. Jadi yarham mati. Yarham tu jadi jawab kepada in. In yasha, jawapannya yarham. Sebab itu yarham tu mati. Dia menjadi jawab. Ya, asalnya yarhamu. Ya. Perkataan yarhamu, yarhamu. Perkataan yarhamu ni dia mati yarham. Dan selalu kita menyebutkan untuk arwah, biasanya kita sebut Allah yarham. Mana Allah ia merahmati. Bahasa dia macam itulah. Allah ia merahmati, atau kita simpulkan semoga Allah merahmati. Ya. Jadi Allah yarham. Tapi kita kalau letakkan perempuan Allah yarhamah, itu tak betul. Ya. Dia punya nahunya ataupun bahasanya tak betul. Ya, sebab tak boleh dikatakan perempuan itu yarhamah. Ya. Yarhamah itu tak ada. Kalau nak letakkan dhamir yarhamuhu, bunyinya yarhamu. Kalau nak jadikan perempuan yarhamuha, yarhamuha. Semoga Allah ia merahmati dia. Tak ada bunyinya yarhamah. Yarhamah tak bunyi. Kalau untuk lelaki, kalau dibariskan pun Allah yarhamuhu, muhu. Ya. Kalau perempuan Allah yarhamuha. Kalau nak letakkan dhamir, tapi tak ada bunyi yarhamah. Perbetulkan. Ya. Kadang kita terikut-ikut. Ya. Allah yarhamah. Ya. Tapi kalau almarhum dengan almarhumah boleh. Ya. Almarhum, almarhumah. Itu tak apa. Sebab itu isim, bukan fi'il. Almarhum atau almarhumah. Baik. Depannya pula, au in yasha sama juga. Au in yasha, jika ia kendaki. Kan mati in yasha. Jawapannya depannya. Yu'azzib. Dia pun mati juga. Yu'azzib.
Asalnya dia tak boleh mati ya. Dia bari dhamma. Yu'azzibu. In yasha yu in yasha yu'azzibkum. Asalnya ya semuanya adalah berbaris dhamma. Yasha'u, yu'azzibu. Ya. Yu'azzibu. Jadi fi'il mudhari' tu asalnya berbaris dhamma. Jadi kerana dia jadi jawab. Yang pertama yasha tu sebab huruf sebab in ya. Kena faham. In yasha mati sebab ada in. Yu'azzib dia mati sebab jawab. Jangan sebab in, sebab jawab ya. Sebab jadi jawab. Baik, sama lagi. Wa rabbukum, dan Tuhan kamu. A'lamu, lebih mengetahui. Itu dikatakan isim tabdil. A'lamu, isim tabdil ni menyerupai fi'il mudhari'. Kalau maknanya aku mengetahui, a'lamu juga. Alima ya'lamu. Ya'lamu, ya tukar jadi alif, jadi a'lamu. Jadi isim tabdilnya pun sama, a'lamu. Sebab itu kita kena faham mudhari' ke tabdil. Kalau kita terjemah, dan Tuhan kamu aku mengetahui. Macam tak kena. Jadi itu tak kena pada ayat. Jadi dan Tuhan kamu lebih mengetahui. Maaf Ustaz, Tuhan Tuhan engkau. Oh, okey, sorry. Tuhan engkau lebih mengetahui. Oh, betul. Terima kasih ya. Rabbuka a'lamu. Wa rabbuka a'lamu. Dan Tuhan engkau lebih mengetahui. Kan cantik ya. Kita gunakan tabdil ya. Tapi kalau diterjemah dengan mudhari', sebab dia punya wazan ni sama dengan mudhari'. Jadi tak kenalah. Dan Tuhan engkau aku mengetahui. Tak kena pada ayat susunan terus-terus. Okey, kita catatkan balik ya. Wa rabbuka, dan Tuhan engkau a'lamu, lebih mengetahui. Biman, dengan yang. Fis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Walakot, dan demi sesungguhnya. Faddalna, telah kami lebihkan. Ba'don nabi, sebahagian nabi. Ala ba'din, atas sebahagian. Wa ataina, dan telah kami berikan. Dawuda, akan Daud. Zaburo, akan Zabur. Semak semula. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Dan Tuhan engkau lebih mengetahui dengan yang di langit-langit dan di bumi. Tuhan yang maha mengetahui segala perkara. Dia tahu apa yang berada di langit dan apa yang berada di bumi. Ya, keadaan di bumi, keganasan manusia di bumi. Ya, Allah tahu. Ya. Adakah Allah tidak mengetahui keganasan Bani Israel di muka bumi ini yang melampaui batas? Tahu. Ya. Tunggu. Ada masanya. Ya. Ada ketikanya nanti. Ya, Allah lebih tahu. Itu maknanya. Walaqad faddalna ba'dan nabiyyina ala ba'din. Dan demi sungguhnya telah kami lebihkan akan sebagian nabi
atas sebahagian. Jadi di antara nabi-nabi ini, ya Allah telah memberikan pengkhususan atau kelebihan. Ya, bukan ya, semua nabi sifatnya sama, kelebihannya tak. Ya, ada kelebihan-kelebihan yang Allah lebihkan. Contohnya, Allah memberikan kelebihan kepada Nabi Musa. Dia dapat berkata-kata dengan Allah. Wa kalamallahu Musa taklima. Allah berkata-kata dengan Allah. Musa berkata-kata. Allah berkata-kata dengan Musa dengan sebenar-benar kalam. Ya, sebenar-benar kalam. Jadi tak ada pada Nabi lain. Nabi Musa dapat berkata-kata dengan Allah Ta'ala. Ketika di Gunung Tur Saina. Dan Allah telah memberikan kelebihan kepada Nabi Ibrahim sebagai Khalil. Ya, Khalilullah. Ya, kekasih Allah. Dan Allah juga telah memberikan kelebihan kepada Nabi Muhammad. Dapat Isra. Sehingga ke Sidratul Muntaha. Nah, itu tidak diberikan kepada Nabi-Nabi lain. Nabi ya, dapat diisrakan sampai ke Sidratul Muntaha. Ustaz, Dan begitu, ya. Sidratul Muntaha Mi'raj. Kalau Isra ke Aqsa. Kalau naik atas tu Mi'raj kan. Ya, maksudnya peristiwa. Peristiwa Isra Mi'raj tu, ya. Kita katakan Isra tu mana satu peristiwa yang tak berlaku kepada nabi-nabi lain. Ya. Jadi, perjalanan tu, Isra tu perjalanan kan? Ya, perjalanan dia tu sampai ke Sidratul Muntaha. Atau kita katakan Mi'raj, naik sampai ke Sidratul Muntaha. Tapi bahasanya iaitu Isra, perjalanan. Ya, macam itulah. Jadi, itu kelebihan yang Allah berikan kepada Rasul kita, Nabi Muhammad SAW. Kemudian wa'ataina Daud Zabura, dan telah kami berikan kepada Daud Zabur, kitab Zabur. Maknanya Nabi Daud, ya, dia memiliki kitab, namanya kitab Zabur. Tapi tak tahu ada lagi kitab Zabur ni, ya. Sebab yang kita tahu hanya Taurat, Injil, ya. Quran tu dah tentulah. Tapi Zabur ni kita tak tahu kisahnya. Ada lagi atau tidak. Kalau ada pun, ya, yang memegang tentulah daripada kalangan Bani Israel. Ya. Baik. Itu maknanya kelebihannya yang Allah berikan kepada Nabi-Nabi. Baik, sama lagi. Kul, katakanlah oleh engkau. Udu'u, serulah olehmu. Allazina, akan segala yang. Za'amtum, telah kamu sangka. Oh ya. Kok yang tu kinayah kelok. Telah kamu sangka min dunihi, daripada selainnya. Fala, maka tidak. Yamlikuna, mereka memiliki. Kasfad durri, menghilangkan bahaya. Menghilangkan bahaya. Ankum, dari kamu. Wala tahwila, dan tidak dapat memindahkan. Semak semula. Kul, katakanlah oleh engkau. Udu'ul ladzina za'amtum min dunih. Serulah olehmu akan segala yang telah kamu sangka daripada selainnya.
fala yamlikuna kasfad durri, maka tidak mereka memiliki atau tidak mereka berkuasa pun boleh. Tidak mereka berkuasa kasfad durri, menghilangkan bahaya ankum dari kamu, wala tahwila, dan tidak dapat memindahkan. Maksudnya, berhala-berhala yang kamu seru daripada selain Allah Ta'ala tidak dapat menghilangkan, tidak berkuasa untuk menghilangkan bahaya yang datang. Begitu juga nak memindahkan bahaya itu. Ya, inilah ayat yang menunjukkan begitu lemahnya akidah orang-orang musyrikin. Ya. Kalau musim banjir ni, ya, kuil-kuil pun tenggelam, berhala-berhala pun tenggelam. Ya, dia tak dapat, dia nak memindahkan diri dia sendiri pun, dan dia sendiri pun tak dapat nak lari daripada bahaya itu. Ya, yang lari kita, ya, berhala tinggal. Jadi hal ini pun dah boleh dikatakan, ya, kalau manusia boleh berfikirlah, dah cukup dah. Ya, dia akan berfikir dan gunakan fikirannya seperti Nabi Ibrahim berfikir sehingga dia yakin dengan keesaan Allah Ta'ala. Tapi masalah otak tak boleh nak berfikir demikian. Ya. Dikatakan akidah yang begitu rapuh, lemah. Ya. Sama lagi ulaika, orang-orang itu, allazina, ialah orang-orang yang yad'una, mereka seru, yabtaghuna, mereka mencari, ila, kepada, Rabbihim, Tuhan mereka, al-wasilah, akan perantaraan, ayyuhum, yang manakah mereka, aqrabu, lebih hampir, wa yarjuna, dan mereka mengharap, rahmatahu, akan rahmatnya, wa yakhafuna, dan mereka takut, azabahu, akan azabnya. Inna, sesungguhnya, azab Rabbika, Tuhan engkau, kana, adalah ia, mahzuro, yang ditakuti. Yang ditakuti. Biasa mas mula ya. Orang-orang yang menyeru daripada selain Allah Ta'ala, baik dia menyeru berhala, ataupun dia menyeru malaikat. Ada yang menyeru Isa, Nabi Isa alaihissalam. Ada yang menyeru Nabi Uzair dalam kalangan Yahudi. Mereka menyeru Nabi Uzair. Sebab Nabi Uzair ini dalam kalangan Yahudi dikatakan, ya Ibnullah, anak Allah. Ya. Nabi Uzair ini dikatakan anak Allah oleh orang Yahudi. Kalau orang Nasara
Ya, Isa itu adalah ibnullah, anak Allah, dan ada yang memahamkan sebagai dialah Tuhan. Ya, Nabi Isa itulah sebenarnya Tuhan. Jadi orang-orang yang menyeru selain daripada Allah Ta'ala ini, sebenarnya ya, yang diseru itu tak dapat nak menghilangkan kemudaratan atau nak memindahkan daripada kemudaratan itu. Ulaikal ladzina, orang-orang itu ialah orang-orang yang yad'una, mereka menyeru, yabtaguna ila rabbihim wasilah, mereka mencari kepada Tuhan mereka al-wasilah, perantaraan. Mereka mencari perantaraan. Baik, macam ni ya, kita fahamkan. Mereka menyeru ya Isa, Nabi Isa. Ya, jadi kononnya Nabi Isa ini ia akan menyampaikan hajatnya kepada Tuhan besar. Jadi Tuhan besar ni nanti akan menerima permintaan orang-orang yang minta kepada Nabi Isa. Sebab Nabi Isa itu sebagai wasilah, perantaraan. Begitu juga dengan Nabi Uzair. Begitu juga mereka yang minta dengan malaikat. Ya. Jadi cuba kita balik kepada kaum kita. Kaum kita, mereka minta kepada wali-wali yang dianggap oleh mereka sebagai kononnya wali Allah. Walaupun ia tidak diiktiraf oleh Allah, ya mereka menganggap wali Allah. Kebanyakan wali-wali yang mereka minta ni adalah daripada kalangan mahaguru tarekat mereka. Bila mahaguru tarekat mereka meninggal, mereka iktirafkan sebagai wali Allah. Jadi, dianggap bahawa mahaguru mereka tak mati. Mahaguru dia sentiasa hidup. Dan ya, pengikut-pengikut ni boleh minta melalui ya, wali-wali ini. Dan kononnya wali ini sebagai wasilah, sebagai perantaraan untuk menyampaikan kepada Tuhan besar. Tuhan besar ni Allah lah. Kalau kita minta terus, kata mereka, ya doa kita tidak dikabulkan sebab Tuhan tak kenal kita. Tuhan tak kenal kita, dia kenal wali-walinya. Jadi kita kalau nak minta mesti melalui wali-walinya. Ini dikatakan sebagai wasilah, perantaraan. Ya, adakah betul ya, pahaman mereka? Mereka menganggap Tuhan itu macam raja. Raja ni, dia hanya kenal orang yang terdekat dengan raja. Kita rakyat jelata ni, dia tak kenal. Jadi macam mana ya, dia nak kenal kita? Ada orang yang rekomenkan kita kepada raja itu. Orang yang rapat dengan raja, dia pun rekomenkan kita dengan raja. Maka raja pun kenal kita, siapa kita. Jadi, macam itulah mereka menyamakan Allah dengan raja. Ya, jadi Allah tak kenal kita, dia kenal wali-walinya. Jadi, kalau kita dah menyamakan Allah dengan raja, artinya syirik. Itu kena faham tu. Ya, kita menyamakan Allah dengan makhluk. Ilmu Allah disamakan dengan ilmu raja. Ya, sedangkan raja itu makhluk. Jadi kita bila menyamakan Allah dengan makhluk, artinya dah syirik. Faham ya? Sebab itu kita jangan sampai tertipu ya dengan kepercayaan yang sebegini, yang boleh bukan memesongkan, tetapi kita sudah tersasar jauh dan kita sudah melakukan perkara syirik besar. Ya, syirik besar tahu ya, segala amal kita akan gugur. Ya. Baik, persoalannya sekarang ni, ayyuhum aqrabu, yang manakah mereka lebih hampir
wa yarjuna rahmatahu, dan mereka mengharap akan rahmatnya, wa yakhafuna azabahu, dan mereka takut akan azabnya. Soalannya, sekarang ni antara orang yang mengikut orang yang minta dengan Nabi Isa macam mana minta dengan Tuhan. Di antara Nabi Isa dengan yang minta dengan Nabi Isa ni, siapa yang paling hampir kepada Tuhan, hampir mengharap rahmat Tuhan dan takut azab Tuhan? Sudah tentu Nabi Isa. Dia yang paling hampir dan mengharapkan rahmat Tuhan dan takut azab Tuhan. Yang tak takut ni orang yang minta dengan Nabi Isa. Itu yang tak takut. Macam tadi, contohnya misal katalah dikatakan seorang itu dikatakan sebagai wali Allah. Contohnya Imam Al-Ghazali itu sebagai wali Allah. Contoh sebab kita boleh katakanlah Imam Al-Ghazali itu orang alim. Orang yang bukan tarekat. Jadi dia orang yang alim. Jadi yang takut kepada Allah ialah Imam Ghazali. Yang kita ni dikatakan orang yang tak takut Allah, tak takut azab Allah. Sebab kita boleh jadikan Imam Ghazali ni sebagai perantaraan. Kenapa kita tak minta terus kepada Allah? Kita tak bersih. Allah tak terima kita. Allah tak kenal kita. Ini dah salah. Dalam segi akidah dah rosak pahaman kita. Sebenarnya Allah mengetahui kita. Allah memperkenankan seruan kita. Udu'uni astajib lakum. Serulah aku perkenankan seruan kamu. Kita jangan samakan seperti makhluk. Makhluk tu, orang besar tu tak kenal kita kecuali kita ada orang rekomenkan kepada dia baru dia kenal kita. Jadi begitulah kalau nak faham, senang faham. Jadi buatlah seperti biasa, jangan sampai kita jadikan orang-orang alim ini sebagai perantaraan nak minta sesuatu. Orang-orang yang sudah mati dijadikan sebagai perantaraan, jangan. Itu syirik besar tu. Kita solat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dah betul lah tu. Akan kau kami sembah dan akan kau kami minta pertolongan, dah betul tu. Yang kita pergi kubur-kubur, makam-makam, minta macam mana minta kepada Allah tu buat apa? Kita gadaikan kita punya iman. Kita hancurkan amalan-amalan yang kita dah bina. Jangan buat macam tu, rosak. Walaupun yang menganjurkan tu janggut panjang menjela sekalipun, serban melebar ke bumi. Jangan sampai kita tertipu, tergadai iman kita. Gugur amalan kita. Jangan ikut. Ingat ayat ni. Inna azaba rabbika kana mahzura. Sesungguhnya azab Tuhan kau adalah yang ditakuti. Jadi orang yang melakukan syirik, yang minta kepada selain Allah Ta'ala tu orang tak takut azab Tuhan. Baik, sambung lagi ayat 58. Wa in, dan tiada. Min qaryatin, daripada satu negeri. Illa, melainkan. Nahnu, kami. Muhlikuha, yang membinasakannya. Qabla, sebelum. Yaumil Qiyamah, hari kiamat. Atau mu'azzibuha, yang mengazabnya.
azaban syadida, azab yang bersangatan. Kana zalika adalah itu fil kitab dalam kitab masturo yang tertulis. Dalam bracket dalam kitab tu maknanya di Lauh Mahfuz ya. Maksudnya dalam kitab yang di Lauh Mahfuz. Baik, saya masuk mula. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha, dan tiada daripada satu negeri melainkan kami yang membinasakan. Allah yang membinasakan dia. Qabla yaumal qiyamah, sebelum hari kiamat. Tidak ada satu negeri melainkan kamilah yang membinasakan sebelum hari kiamat. Au mu'azzibuha, atau yang mengazabnya azaban syadida, ya azab yang bersangatan. Ya, dengan berlaku peperangan, itu adalah satu azab yang sangat-sangat ya, yang bersangatan.